Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Ima binti Abdul Latif, jurusan Sarjana Muda Psikologi OUM Alustar Perlis. Pada hari ini telah menyertai satu program khidmat masyarakat iaitu MPU 3412. Program ini julung-julung kalinya diadakan di OUM Alustar Perlis. Sambutannya amatlah menggalakkan dan sangat meriah. Objektif program pada hari ini ialah untuk membangunkan modal insan yang kreatif dan inovatif. Bermaksud kreatif dari segi hasil-hasil penjualan yang dikeluarkan. Menyenaraikan tugasan-tugasan kepada pelajar-pelajar untuk agihan tugas masing-masing. Persediaan tempat diadakan, contohnya pada hari tersebut saya diberikan tugasan sebagai AJK usahawan dan juga AJK makanan. Kami ditugaskan untuk menyediakan tempat-tempat untuk kita mengadakan jualan di luar, di ruang legar OUM Alustar. Pada hari tersebut kami telah membuat jualan bomboloni yang pelbagai perisa. Jualan amat menggalakkan dan menarik perhatian orang ramai. Pelajar memberikan kerjasama yang lebih erat dan menunjukkan sifat komitmen yang lebih. Semua pelajar memberikan kerjasama yang baik di antara semua pelajar memberikan kerjasama yang baik semasa menjalankan tugasan, iaitu di mana jualan-jualan memerlukan kerjasama di antara satu yang sama lain. Pada hari tersebut juga, pihak kami mengadakan pameran pameran kesihatan seperti pemeriksaan kesihatan BP dan juga pemeriksaan yang lain-lain. Selepas selesai mengadakan aktiviti jualan tersebut, kami telah kami membersihkan kawasan OUM seperti yang sebelumnya dan memastikan tempat jualan yang telah kami berurus niaga tadi dikemaskan dengan bersih. Harapan dan cadangan saya pada masa akan datang ialah mengadakan lagi program sebegini kerana ianya memberikan impak yang sangat berguna kepada semua pelajar. Selain itu, ianya memberikan kesedaran mengenai matlamat pembangunan lestari iaitu SDG juga, di mana kesihatan dan juga kesejahteraan perlu ada dalam program tersebut. Selain itu, program usahawan ini juga dapat mengurangkan kadar kemiskinan seperti yang dimaklumkan di dalam matlamat berikutnya. Setakat itu saja. Sekian, terima kasih. Okey, boleh kenalkan diri. Okey, saya Nurul Amira binti Sabri daripada jurusan Universiti Jazah Sarjana Pendidikan Rendah dengan kepujian. Okey, boleh berikan contoh program khidmat masyarakat. Okey, antara program khidmat masyarakat ialah kita program khidmat masyarakat iaitu membantu mangsa bencana banjir, keduri kahwin, pembersihan kubur dan membersihkan kawasan sekolah ataupun taska. Melibatkan komuniti luar lah kan? Ya. Terima kasih Cik Mira. Sama-sama. Assalamualaikum. Boleh kenalkan diri? Okey.
Nama saya Azizuna binti Iwahab dari jurusan pengajian Islam. Okey, Encik Aziz, nak tanya. Berdasarkan tadi program kita tadi tu, adakah perlu untuk kita lakukan pada masa yang akan datang? Okey. Ya, memang perlulah program ini diteruskan lagi pada masa akan datang. Dan sebolehnya saya cadangkanlah ya, memang program ini perlu diteruskan lagi dan sebolehnya jemputlah agensi-agensi daripada luar, sama ada kerajaan ataupun swasta, yang untuk melibatkan diri dengan dalam program inilah, supaya kemahiran pelajar tu dapat diaplikasi dalam kehidupan seharian mereka. Encik Aziz, terima kasih. Assalamualaikum, Puan. Waalaikumsalam. Nama saya Nazlifa binti Bakhtir, Bachelor of Psychology daripada OUM Alustar Perlis. Okey, apa Nazlifa, saya nak tanya, berdasarkan program yang kita buat tadi itu, apakah manfaat yang Puan dapat? Manfaat yang kita dapat, di mana kita dapat bekerjasama tanpa mengira agama, bangsa, dan kita dapat tolong-menolong meringankan beban kepada orang yang memerlukan bantuan dan membasmi kemiskinan dengan jualan yang kita lakukan pada hari terbuka tersebut. Okay, terima kasih. Sama-sama. Selamat pagi. Boleh kenalkan diri anda? Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Ikhwan bin Ishaq, daripada jurusan IT rangkaian komputer. Cik Ikhwan, nak tanya, apakah input yang Cik Ikhwan dapat daripada hasil daripada hari usahawanan dan hari terbuka OUM? Okey, pada pendapat saya, antara input yang saya dapat pada hari ini adalah program pada hari ini dia memberi kesedaran kepada saya tentang kepentingan semangat keusahawanan dan inovasi kepada diri pelajar. So apa dah, semangat keusahawanan dan inovasi ni tak terhad kepada aktiviti seperti jualan. Kita boleh aplikasi dalam kehidupan seharian, dalam pekerjaan, dalam pembelajaran. Kerana kita boleh menggunakan apa yang kita dapat pada hari ini untuk berfikir di luar kotak, melihat sesuatu tu daripada persepsi yang berbeza. Dan kalau daripada segi masalah tu, kita boleh memikirkan cara penyelesaian yang lebih kreatif dan inovatif. Terima kasih, Cik Iman. Ya, sama-sama. Okey, kami daripada Kuala Lumpur, di bawah JK Makanan, di mana hari kami sudah ada 5 orang. Antara itu kami ialah pengguna dapat 4 periksa, iaitu peanut butter, gaster, oreo dan juga Nutella. Sini saya ingin memperkenalkan adik sekolah kami, itulah kanan saya. Saya Adik Iman, saya saya Nur Hikmah, saya Nur Hikmah, saya Nur Hikmah, saya Nur Hikmah, saya Nur Hikmah. Dan saya harap semua pelajar di hadapan saya ini akan mendapat A untuk program CSR, insyaAllah. Sejak saya join OUM start 2008 ya, inilah kali pertama jual kali yang besar dia adakan. Tahniah kepada tuan-tuan. Satu lagi mempunyai orang tua. Tujuh lah.
Ya, ada dia Haji. Ha, betul. Thank you.